Tolu jenah ngak. Turu tolu uye miaramu. Ngaru nyan lu. Nyabah lah. Kau nyan lah. Kau tiba tu pion ni lah. Tu nyau pokkan ni lah. Mabu. Turu tik tol itu. Tik ni jenah. Tik silu ni. Turu jenye kongsi cak. Dabai uwe dia tu wame. Kelim wak dia. Ya tu nana. Kongsi cak pada nama pe. Wame faham eh. Turu sayang itu, turu mimbar dia, daga, daga Islam itu, konsep macam ini nama, turu, dada, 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 dua, dua, bala dua sayang, di sayang macam apa? Konen bahasa macam dua sayang, alangkah tidak hilang, mahu tahu? Pelak silung dah, pelak nyinyir dah tu, apa lagi? Anu macam nyinyir dah tu, tu bau dah bahasa, mahu tahu? Simek, kamek, simesi, kamesi, eh, tadi tu dia ada sikan. 炮眼天南表面所在，地方都蛮严重的，你知道吧？本来九角来的内地的南岛这点嘛，不是要多个的。后来，变成啥吧？西面干面的，我嘛记住了，空气差，报应那是对，那是对呀，是嘛？干嘛个？伊斯兰没话来，我冇话没。他不是毛都啥？带开来大家，美国那个纽约有WBC，记得？这个欧罗巴本地，他那就。 阿莫阿尼闹，票亏别的。这个马路啊，阿叫我同说的，别的公司他那就亏别的。这个马路嘛，路阿莫难的，是叫我的马路上嘛，电啥也多，他妈还遇到，路这么多啦，哪能不亏马路？